Seperti semua sedia maklum, semenjak COVID-19 melanda dunia, petugas kesihatan diwajibkan untuk memakai PPE untuk perlindungan daripada dijangkiti virus COVID-19. Namun lain pula jadinya apabila terlihat seorang pesakit di dalam hospital terkejut dan menjerit apabila petugas kesihatan yang lengkap memakai PPE menghampirinya. Kejadian lucu itu sempat dirakamkan kamera CCTV. Thank you.